Okey, untuk fruit cake kita akan pukul dulu mentega 250 gram dan gula. Saya guna gula icing, 200 gram. Kita perlukan 5 biji telur. Seratus gram tepung naik sendiri. Sudu besar minyak masak, 1 sudu besar butter vanila. Ini adalah butter vanila oil ataupun perisa vanila, vanila essence. Ovalette 1 sudu besar dan orange oil 1 sudu besar ataupun perisa oren ya. Sekarang kita masukkan mixed fruit ataupun buah-buahan. Buah-buahan ni saya beli daripada kedai kek. Ini boleh didapati di mana-mana kedai kek ataupun bakery ataupun kedai menjual bahan-bahan membuat kek. Setahu saya di Tesco pun ada. Saya bakar kek pada suhu 180 darjah Celsius 40 minit. Here you go. Okay, boleh. Please take. Eat. Okay. Oop, sorry. Okay. How's it? Huh? Nice, not? Mm.
Yummy? It's okay. You want some monkey? Okay, you finish the run first, okay? Yeah. Bye. Bye.